Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, welcome back to my channel guys. So, as usual, mohonkan semua dalam keadaan sihat sejahtera, dimurahkan rezeki. Amin, amin. So, hari ni view kita lain sikit hari ni. Kita nak review lagi car. So, hari ni kita akan review Fast and Furious juga, Furious Fleet. So, today's car is 2 out of 5. Okay, so 2 out of 5 car ni is custom Mustang guys. Custom Mustang. Warna dia is Deep Impact Blue. Okay, it comes with a detailed headlamp dan juga tail lamp. So dia datang dengan stripe blue ni daripada belakang sampai depan. So this custom Mustang ni, kalau siapa yang minat Fast and Furious ni, dia dalam Fast and Furious 9 lah. Okay, and then it's driven by Jacob Toretto ataupun dikenali sebagai John Cena lah dalam video, dalam movie tu. Okay, so seperti biasa, kalau Fast and Furious punya kad premium ni, dia punya tayar is tayar getah. So, okay guys, that's all for review hari ni. So, see you guys later. Bye.